kepada anak-anak, kita peluang untuk berdakwah. Ringkasnya, tak ada orang tak boleh berdakwah. Ringkasnya, dakwah bukan hanya khusus kepada ustaz. Balighu anni walau ayat, sampaikan daripada aku, kata Nabi, walaupun satu ayat. Kita nak balik rumah sekejap lagi, jom kita ajak kita punya ahli keluarga, isteri mengajak suami, suami mengajak isteri, untuk kepada hal-hal yang kebaikan. Bertadarus sama-sama, biasakan anak itu dengan kebiasaan baik di dalam rumah supaya menjadi warisan kepada cucunya dan seterusnya. Maka kita akan termasuk orang yang berdakwah walaupun kepada istri kita sahaja ataupun kepada ahli keluarga kita. Amar ma'ruf nahi munkar. Di dalam berdakwah adalah memerlukan kepada tiang utama atau kaifiyah yang sangat utama adalah amar ma'ruf dan nahi munkar, yakni mengajak kepada yang ma'ruf dan melarang kepada yang munkar. Di akhir zaman sangat berat orang untuk mengajak kepada yang ma'ruf dan mencegah yang munkar, disebabkan kecelaruan di dalam memahami ataupun menentukan yang mana yang ma'ruf dan yang mana yang munkar. Dah tak jelas dah. Kata baginda Rasulullah, kaifa bikum, bagaimana kamu nanti di satu zaman kamu akan melihat orang mengajak kepada yang munkar dan melarang kepada yang ma'ruf. Akan ada satu zaman, dan zaman kita pun sudah mulai, orang mengajak kepada yang munkar dan mencegah kepada yang ma'ruf. Kata sahabat, adakah itu boleh berlaku ya Rasulullah? Kata Nabi, yang lebih teruk pun boleh berlaku. Apa yang lebih teruk? Dan kaifa bikum idza ra'aitul munkar ma'rufan wal ma'rufu munkar. Bagaimanakah kamu di satu zaman, orang yang hidup di zaman itu akan melihat perkara yang ma'ruf macam munkar, tapi melihat perkara yang munkar macam ma'ruf. Dah terbalik. Melihat yang ma'ruf macam munkar, melihat yang munkar macam ma'ruf. Bukankah di zaman kita sekarang kalau kita nampak orang yang masih muda, perempuan pakai tudung, kemudian dia berkawan dengan kawan-kawan yang lain, kemudian kawan yang lain itu tak bertudung, akan dipandang orang bertudung itu macam macam pelik sikit. Kita belum tiba waktunya untuk bertudung. Dah dianggap bertudung itu sebagai perkara yang bercanggah dengan realiti yang ada. Dan tak bertudung itu adalah merupakan kebiasaan yang memang sepatutnya keadaan seperti itu. Di zaman kita sekarang berapa banyak remaja-remaja yang sudah terpesong cara berfikirnya tentang agama, sehingga menilai kepada benda yang disuruh oleh Allah dalam agama macam benda itu adalah tak sepatutnya dibuat. Benda yang dilarang oleh Allah tak dipandang sebagai larangan. Di zaman kita sudah berlaku. Faham tak? Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ulaika humul muflihun. Dan mereka menyuruh berbuat baik dan melarang berbuat jahat, maka mereka itulah orang-orang yang berjaya. Yani pujian kepada mereka yang menegakkan al-amru bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar. Walaupun di dalam menyuruh kepada yang ma'ruf dan mencegah kepada yang munkar itu mempunyai beberapa uslub atau mempunyai beberapa cara. Kita tidak diperbolehkan di dalam menyuruh kepada yang ma'ruf dengan cara yang kasar, mesti dengan hikmah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ajaklah orang lain ke jalan Tuhanmu itu dengan hikmah. Kita bila mana melihat kepada perkara yang munkar di hadapan kita berlaku, jangan kita ingin mencegahnya. Perbuatan yang munkar itu seakan-akan kita membenci kepada orang yang melakukannya, sehingga orang yang melakukannya itu dipukul atau disakiti
atau dengan perkara-perkara yang tidak dibenarkan di dalam syarak. Orang yang berbuat mungkar itu, tugas kita macam mana supaya orang itu tidak berbuat mungkar. Jadi kita nak menegurnya, macam kalau kita nampak anak kita itu bermain pisau, kita ingin larang anak kecil itu bermain pisau. Adakah kita marahnya kepada anak itu karena benci atau karena sayang? Tidak karena sayang, tak mau dia terluka, tak mau dia terpotong jarinya sebab dia menggunakan gunting atau pisau. Karena orang itu atau budak kecil itu tak sedar apa yang dia gunakan. Kita yang paham, kita kena mesti larang budak kecil itu bermain pisau. Tapi cara melarangnya itu kena mesti bijaksana. Kalau kita dengan merampas ataupun dengan terus nak dengan cara yang dia tak suka, dia pun akan semakin dia tak kasih, mungkin dia akan lari dan membawa pisau itu. Tapi dengan pujuk atau dengan cara yang kita tahu perangai anak itu, baru kalau segala cara tak boleh, kita baru tegas. Dia nak nangis, tak apa. Tapi dorongan nak menyelamatkan budak kecil daripada bermain pisau karena kita kasih dan sayang. Demikian orang yang berbuat mungkar itu, yang bermaksiat, yang berzina, mesti kita mencegahnya dengan perasaan kasihan, karena dia ini kalau meneruskan daripada perbuatan mungkarnya akan terancam dengan hukuman dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tak nak orang itu dihukum oleh Allah. Kita nak orang itu adalah selamat daripada hukuman Allah. Walihada baginda Rasulullah SAW didatangi oleh orang lelaki yang dia keluar daripada rumahnya ingin berzina. Lagi keluar dari rumahnya ingin berzina. Yang pelik, dia datang kepada Nabi minta izin. Ya Rasulullah, idzan li berzina. Wahai Rasulullah, aku minta izin untuk berzina. Sahabat sebelah dah berang semua, bangkit nak halau, nak pukul kepada sahabat. Tunggu sekejap. Tengok macam mana doktor bila mana nak mengubati pesakit itu, pujuk sana. Kata Nabi SAW, "Atarda li ummik." Adakah kamu mahu orang berzina dengan ibu kamu? Dia mengatakan tidak. Atarda li bintik. Kalau orang berzina dengan anak perempuan kamu, dia pun marah. Kepada kakak atau adik perempuan kamu, dia pun tak nak. Kata Nabi SAW, perempuan yang kamu nak berzina dengan dia, itu mungkin ibu kepada orang lain, adik kepada orang lain, kakak kepada orang lain, atau anak kepada orang lain, yang orang lain tak suka juga. Macam mana kamu tak suka? Macam mana kamu tak suka untuk diri kamu, orang lain pun sama juga. Masuk dalam otaknya, caranya bijaksana. Faham tu? Walihada baginda Rasulullah SAW amat bijaksana di dalam menegur dan berdakwah. Dalam salat, Nabi salat berjamaah. Allahu Akbar. Lepas tu di antara makmum itu ada yang bersin. Macam ada badui di sebelahnya, orang yang bersin itu dia kata, "Yarhamukallah." Orang kalau bersin mengucap alhamdulillah, digalakkan kita untuk mengucapkan yarhamukallah. Semoga Allah merahmati kamu. Ini orang bersin, dia tak ucap alhamdulillah, yarhamukallah. Sahabat ada tepuk tangan. Jangan bercakap kau dalam salat. Sahabat-sahabat yang lain itu setelah tepuk tangan, dia kata, kenapa kau tepuk tangan? Sahabat yang lain pun dah matanya tu melirik semua kepada badui itu. Dia kata, kamu tengok aku pasal apa? Dia kata. Semakin kuat suara tepukan kepada para sahabat, barulah badui itu sedar kalau dia tak boleh bercakap. Maka diam. Sampai Nabi SAW selesai itu, Nabi tanya, tadi siapa yang bercakap itu? Kata badui itu mengatakan, ya Rasulullah, saya Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, wahai saudara daripada orang Arab, salat ini tak boleh berbuat apa-apa kecuali yang ada di dalamnya itu adalah takbir, zikir dan bacaan Quran saja. Kata Nabi, wallahi kata badui itu, wallahi ma'annafani. Kalau demi Allah dia tak ada tegur dengan keras kepada
Pendakwah mesti bijaksana. Baru masuk dalam hati orang yang tidak berdakwah itu. Ada satu penasihat kepada seorang raja. Masa ada raja itu dia buat benda tak betul, yang bercanda dengan syarak, entah karena memakai emas ke apa ke, walhasil ini penasihat terus datang pergi raja mengatakan, ya ayuhal malik, wahai raja, ini emas adalah haram, ini menyebabkan kalau awak tuan raja pakai emas akan dimasukkan, jadi tuan raja masuk ke dalam neraka, ini perkara yang macam-macam kata raja itu. Teruskan. Allah mengutus kepada orang yang lebih, Allah mengutus seorang yang lebih mulia daripada kamu kepada orang yang lebih teruk daripada aku. Tapi tetap pun Allah suruh kepada orang itu untuk berlemah lembut di dalam menegur. Yang dimaksudkan itu, Allah mengutus Nabi Musa kepada Fir'aun. Nabi Musa dan Harun, Allah berfirman, idhaba ila Fir'aun, pergilah kamu kepada Fir'aun, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Katakanlah, sampaikan kepada Fir'aun kata yang lemah lembut. Moga-moga dengan kata-kata yang lemah lembut itu dia boleh sedar dan kembali kepada Allah. Ini Fir'aun mengaku dirinya Tuhan. Tak ada orang lebih teruk daripada Fir'aun. Tetap Nabi Musa itu dan Nabi Harun ketika disuruh pergi jumpa Fir'aun, katakan